try untuk jadikan dia seseorang yang you dicampakkan kat negara mana pun you boleh survive sebab you ada talent. Macam tu. I akan buat macam tu, tapi budak-budak sekarang ada susah yang nak boleh terima. Jadi kita berbeza. Hello, assalamualaikum. Boom, petang ini bersama seorang penyanyi, berjuta-juta pun nama dia. Kita persilakan Datin Alyah, penyanyi jutaan pun nama kita. Sehat? Sehat Alyah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. So apa je aktiviti di kala PKP ni? Kata soalan klise lah kan? Saya ada jalankan bisnes online saya. So sekarang ni dah boleh kerja-kerja macam di office pun dah boleh. So dah mulalah aktiviti sikit-sikit, tapi terkawal lah. Kita masih lagi dalam arus pandemik. Belum menang lagi. Jadi tak bolehlah bergembira. Okey, baru-baru ni Alyah melancarkan sebuah single Thank You Allah. Mungkin Alyah boleh cerita lebih lanjut mengenai penghasilan Thank You Allah tu. Kalau kita tengok dia punya genre pun berubah berbanding lagu-lagu Alyah sebelum ni. So apa yang Alyah harapkan dengan Terima Kasih Allah? Okey, sebenarnya saya dah plan lama dah. Once bila sebelum pandemik lagi sebenarnya. Saya teringin nak rakam lagu-lagu macam more tu positive vibe kan, bagi orang bangun balik. Apa yang mungkin kita tahu yang struggle dalam hidup untuk kita lebih berfikir positif. Cuma masa tu 3-4 tahun lepas tu idea tu tak ada. Jadi sampailah saya dapat melody. The melody is da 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 da. Humming je lah dulu. Humming je. Tak ada ayat apa pun masa tu. So saya bawa balik melody tu, saya simpan, tapi benda tu berlalu macam tu je. Sampailah pandemik tu tiba last year 2020, di mana kita dapat lihat pandemik tu datang dia macam tsunami tau. So tsunami macam mana, daripada segi kehidupan kita tu totally kita jadi orang yang lebih berjimat cermat, mensyukuri. Kita berubah kerana benda yang kita tengok tu sangat-sangat ekstrim. Dan kita tengok dekat social media, kita tengok macam orang kena buang kerja, kena pindah rumah, keluar daripada rumah kan, jual kereta. Kita struggle lah. Bukan orang luar saja, artis pun terkesan juga sebenarnya. Sebab kita memang tak boleh menjalani kehidupan kita, pekerjaan kita kerana pandemik ni. Jadi dalam waktu yang sama saya di offer untuk menjadi duta Zafisha Simply, di mana memang kita tahu semua orang, everybody struggle. So ayat yang pertama keluar daripada mulut saya, Ya Allah, thank you, Ya Allah, thank you, thank you, Ya Allah, macam tu. Tu masa tu dia macam terpergi balik dekat story lagu yang saya simpan tu. So saya masukkan lagu tu, thank you Allah, da-da-da-da-da-da. Saya tak tahu apa ayat dia. So saya call kawan saya, Omar K. Omar, I nak lagu ni, tapi I nak verse dia in English, I cakap. Sebab dia macam, dia tak boleh nak tukar, dia tak akan kena, dia tak masuk melody tu dengan terima kasih Allah, dia jadi panjang, saya cakap kan. So kita letak dalam English version lah untuk the chorus part, yang the first chorus tu. So Omar pun buat, and dia ajak pula Ikhwan Fatana join. So maka terhasil lah lagu kami bertiga, Thank You Allah. Macam dalam lagu ni, Ikhwan involve sekali tak in vocal part? Atau dia produce saja, dia compose saja. Daripada segi compose kita bertiga, daripada segi untuk lirik pun kita bertiga, tapi dalam untuk nyanyian saya seorang saja. Untuk backup vocal, untuk second voice, third voice memang Alyah yang buat kat dalam recording tu. Cuma kita ada penampilan istimewa dua orang sahabat dalam tu, iaitu Kat Farish dan juga Ustaz Haris. So macam mana boleh pembabitan Haris tu? Ini pun kerana vote daripada rakam media. Tapi bila vote daripada rakam media, kita tak decide lagi. Cuma kita dengar daripada dia bercakap. Sebab kita perlukan yang dia cakap tu. Kan dia selalu bercakap, dia bagi talk dekat IG dia kan. So bila dengar dia bercakap tu, sebab tu kita memang memilih dia. Sebab kita nak yang suara dia tu, suara yang permulaan tu yang mengetuk semua orang. Like music tak ada ke arah nak buat talent management? Lebih nampak lebih serius kan, hati-hati di bawah tu kalau kita pegang. Betul, cuma macam sekarang like music Sinar Berhad, dia memang jaga saya seorang saja. Property dia tu adalah saya, dijaga oleh Lisa Tahir. Sekarang ni kalau kita nak ambil talent tu
sebab saya rasa saya pernah ada pengalaman yang generasi tu tak sama. Macam sekarang kita tengok dia lebih ekstrim, lebih agresif macam tu kan. So macam kita pula, kita berdasarkan pada kualiti yang ada dalam diri kita. Saya tak kata dia orang tak berbakat, tak. Betul. Tapi kita ni dah cara kita pembawaan punya proses lain. Jadi saya tak nak nanti bila kita try untuk jadikan dia seseorang yang you dicampakkan kat negara mana pun you boleh survive because sebab you ada talent. Macam tu. I akan buat macam tu. Tapi budak-budak sekarang ada susah yang nak boleh terima. Jadi kita berbeza macam tu. Tapi mungkin Allah takdirkan akan datang. Mungkin ada budak yang tahan banting yang macam okay dia boleh macam tu kan. Yang ada talent betul, kita tak tahu. Apa ke depan-ke depan ni kita terbuka saja. Cuma itu saya punya prinsip lah.